Nama saya Ahmad. Saya belajar di MSU. Saya ambil kelas diploma in graphic design. Penerimaan saya di universiti tu macam apa, kurang biasa. Macam kurang biasa juga. Kemudahan kat sana pun okey bagi kita. Macam tu orang okey ni macam semua kemudahan kita lah. Lagi kalau macam orang okey kat sana pun ramai. Jadi macam kemudahan ni memang ni lengkap. Ni kurang bersyek hati ya. Kalau macam seorang anak ni sama tak. Dia orang ni berbeza. Berani. Ni orang siapa sensitif sikit. Dia main cakap macam pemandu. Masa first tu pun sebab dah kenal, jadi tak ada rasa kekok. Tak ada kekok Macam diorang ni kan dah satu dunia pun tahu kan. Jadi mama dia, mama buat ke? Dia yang tak kenal tu adalah. Dekat boleh pun diorang dah tak ada macam ni pun diorang dah panggil Ahmad Muhammad. Dia dah tahu lah. Tak berkaitan diorang macam tak kenal dia lah. Dia tak tahu macam budak-budak. Yang macam tu lah. Macam yang budak-budak lagi tak kenal lah. Kadang macam silap orang. Kalau contoh kawan dia, contoh kalau kawan Ahmad dia tegur, saya tegur juga lah. Lepas tu kalau macam kawan Ahmad tanya apa-apa, saya ingat tak. Macam tak saya buka Ahmad.